Okay, sekarang kita orang akan kasih tip untuk fitness ketika membuat persembahan. Betul, kalau korang nak jadi rockstar, nak jadi rockstar, kena jaga badan, kena jaga kesihatan. Selalu ke apa ni? Ke gym, berjoging, bersenam, tunjukkan muscle sikit supaya semua audience pun macam wow, badan dia cantik. Betul, betul. Ada lagi dua lagi. Satu, cukup tidur. Tidur mesti cukup, badan mesti rasa segar, fresh. Fresh, fresh, nombor fresh. Nombor dua, tengok TV, betul. Sebab kalau tak fresh, kalau kita tak fresh, nanti dalam dekat pentas tu kan, nampak mengantuk orang kiri kan, tak best. So, kena ubah. DJ, jom berinspirasi.